Peranan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM perlu dipertingkatkan dalam semua aspek penjagaan kanak-kanak. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan ia termasuk isu berkaitan GISBH. Itulah keprihatinan yang disebut oleh Datuk Seri Nancy Shukri semalam. Dan beliau mengambil beberapa peranan proaktif ya. Bukan hanya sekadar menyelamatkan kanak-kanak itu ya, atau mereka yang berada dalam usia umur yang harus dijaga oleh ibu bapa. Sementara itu, ketika ditanya sama ada kerajaan akan meneliti garis panduan penubuhan rumah amal, beliau menjelaskan Kabinet ada membincangkan perkara tersebut dan melihat aspek berbeza dalam pembahagian tugasan mengikut skop agensi dan jabatan yang terlibat.